Hai, jumpa lagi Chef Obi. Jom kita buat bergedel ubi kentang. Sedap dan mudah. Oh guys, bergedel ni bukan setakat sedap makan macam tu je. Kita boleh makan dengan pelbagai lagi hidangan. Jom ke dapur. Siapkan bahan sampingan dulu. Shallot atau bawang kecil 10 biji. Lima yang digoreng-garing guys. Okey, penting goreng-garing. Okey, macam ni guys. Chef tengah goreng. Dah goreng, angkat tuskan. Kemudian barang penting iaitu ubi kentang. Kita goreng pula ubi kentang lebih kurang 1 kilo. Potong dadu, dah cuci bersih guys. Goreng garing guys. Bila garing dalamnya lembut macam ni. Kita terus ke babak seterusnya, iaitu bila kentang dah sejuk kan, kita tumbuk dia dengan batu lesung macam ni lah. Sempoi je. Okey, layan je guys. Senang kan? Apabila siap ditumbuk ubi kentangnya, kita mixkan semua bahan seperti bawang goreng, irisan cili merah, daun bawang dan sup, satu sudu besar rempah sup, satu sudu besar garam, sedikit stok ayam dan juga sedikit lada sular lah. Uli mesra hingga sebati dan bentukkan bergedel macam ni. Soal saiz bergedel terpulang kepada korang. Nak besar, sederhana ke kecil, masing-masing punya cita rasa. Saya suka saiz yang macam ni je. Nice kan? Step final, masuk untuk menggoreng. Tapi sebelum tu, bergedel ni kita akan celup dengan bancuhan telur untuk kita goreng. Bancuhan telur tu gunalah 2 biji telur je, dah cukup dah. Okey guys, celup-celup terus masuk ke kuali yang dah kita isi minyak. Jangan terlalu panas, macam kita goreng karipap lah. Macam kalau bergedel ni dapat makan dengan soto ke dengan sambal kicap tu, uish, tak boleh ingat lah. Selesaikanlah aktiviti bergedel mencelup dengan telur dan digoreng. Okey, tapi jangan lupa tau bolak-balikkan bergedel kita. Pastikan jangan sampai hangit. Masa yang diperlukan untuk menggoreng bergedel lebih kurang dalam 4 minit. Maknanya korang balik bolak-balik tu, sebelah kiri sebelah kanan tu 2 minit 2 minit. Okey guys, lepas tu ni dah siap pun. Nak contoh je dah siap. Jangan lupa toskan. Selamat mencuba.